Sallallahu Alaihi. Terima kasih Ajis ucapkan kepada sahabat kita, saudara Waspam ni, atas alunan ayat-ayat Al-Quran yang telah dia sampaikan. Jadi sebelum kita membuka majlis, nak tanya sikit telur buah. Ya, kita abaikan dulu. Jadi alhamdulillah, setelah sekian lama kita tak ada program secara macam ni lah. Program buat pergi satu hari buat rela di jauh-jauh kan. Jadi kali ni setelah 20 tahun, 11 tahun lah, lebih kurang. Bukan fikir daripada asatiza kita bagi kita peluang untuk boleh rehat seketika sambil tampung orang masa begitu saja. Tapi dengan ada secara ilmiah lah. Sebelum kita mulakan majlis kita, bolehlah kita nak tanya nama kumpulan. Kita tak ambil lagi nama kumpulan. Jemput wakil seorang-seorang, wakil daripada setiap kumpulan, bagi tahu nama kumpulan dan apa maksud di sebalik nama yang diberikan. Jemput nama-nama. Okey. Tidak. Merah.
Kan hijau. Hijau. Okey. Nama kumpulan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya wakil daripada kumpulan hijau. Nama negeri sebagai Al-Zabarjad Al-Nuntamin. Dimaknakan berarti permata hijau yang bersinar. Permata hijau yang bersinar. Az-Zabarjad Al-Nuntamin. Ada maksud di sebalik nama tu? Ini daripada beberapa kumpulan, beberapa ahli daripada kumpulan kami musyarat dinamakan Az-Zabarjad, diambil daripada nama warna permata hijau itu sendiri, yang mana kami jadikan sebagai atas dasar nama kumpulan kami hijau juga, yang mana setiap ahli daripada kami ini bersinar setiap daripada persembahan disampaikan. Seperti mana permata hijau itu yang bersinar. Terima kasih. Seterusnya kumpulan hitam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi kami rasa lama pening sekali kita gunakanlah. Nama kumpulan kami Suyuful Aswad. Suyuful Aswad. Dia pedang-pedang hitam, pedang hitam. Jadi pedang ni dia melambangkan kan, kejantanan dan kepahlawanan lah, yang ada pada setiap orang, pada ahli kumpulan kami. Jadi dengan itu maka dia akan menimbulkan rasa takut daripada kumpulan-kumpulan lain lah. Kemudiannya warna hitam tu kan melambangkan hitam dia ketua kumpulan kami. Terima kasih kepada kumpulan Suyuful Aswad. Semoga mereka dapat menunjukkan kejantanan mereka dalam setiap acara yang mereka sertai. Terus kumpulan kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi saya daripada kumpulan kuning, setelah kami bermusyarakat, kami ingin meletakkan nama Pahlawan Isu Islam yang memberi makna pahlawan-pahlawan Islam. Jadi maksud nama kami diletakkan walaupun kami tak standing dengan pahlawan-pahlawan Islam sama sahabat, tapi kami akan cuba untuk jadi seperti mereka dari segi pembudian, muamalat dengan kawan-kawan yang lain, dan kami cuba jadi contoh terbaik. Sebab apa, kuning ni melambangkan diraja. Okay, terima kasih kepada kumpulan kami. Semoga mereka menjadi pahlawan Islam, buang dekat pahlawan Islam. Terus kepada kumpulan biru, telur dah ada kan? Belum. Maksud yang telur tu kita, telur yang dimasukkan, telur yang kita amanahkan kepada setiap kumpulan untuk jaga. Jadi kisah dia, kumpulan biru ni dia tertinggal telur dia. Telur ayam dia tertinggal. Jadi tindakan telah dikenakan dan telah potong amal kasih. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada kumpulan biru. Kami diberi
nama Imam Atuzarqa, Serban Biru. Di kumpulan kami ada beberapa lubuk, ada beberapa beberapa lubuk lah. Sebenarnya kumpulan kami kumpulan yang tenang, cergas, sihat. InsyaAllah semangat satu pasukan. Okay. Terima kasih kepada kumpulan Biru, kumpulan yang nama apa? Imam Haji Sarko. Tenang terayut dengan kata ketiga. Terus kepada kumpulan Putih Hida. Kumpulan Putih First, Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kami kumpulan warna putih, warna kesukaan baginda Nabi Muhammad SAW. Dari segi warna kami dah menang. Kalau akan datang kami tak menang, tapi awal kami dah menang. Jadi nama kumpulan kami Al-Ghurru Al-Muhajjalun. Kepala Nabi SAW, inna umati yudawna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min athabil wudu. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tapi bersabda ada banyak riwayat antara matan ni macam ni. Jemaah dia, umat aku pada hari kiamat nanti akan dipanggil, diseru dan keadaan gur dan dia cahaya anggota wudu dia. Dalam hadis lain Nabi beritahu, bila kamu nak ambil wudu, lebihkan kawasan wudu. Muka lebihkan kawasan, tangan lebihkan kawasan. Sebab apa? Sebab di akhirat nanti anggota wudu kita ni akan bercahaya. Jadi wudu ni adalah asal terjemahan untuk topokan putih di dahi kuda. Dan muhajjalun ni topokan putih di kaki dan tangan kuda, kaki depan dan kaki belakang kuda. Jadi topokan putih tu kita matchingkan dengan bila kita yang putih bersih ni lah. Jadi Al-Ghurru Al-Hajjal. Terus ada pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada Kota Merah. Dan nama yang menjadi pilihan kami, menjadi pilihan bagi kumpulan kami ialah Darah Muda. Jadi nama kami pelik sikit lah. Dan lain semua ada bahasa Arab. Kami je bahasa Melayu. Jadi kami memilih Darah Muda pertama sekali kerana warna merah itu sinonim dengan darah. Yang kedua, Darah Muda ni bila sebut je Darah Muda, kita semua akan dapat faham. Dan ia memberi makna semangat yang wajar, semangat yang tinggi, semangat yang bersungguh-sungguh. Dan ini menunjukkan setiap ahli pasukan kami mengambil bahagian dalam setiap permainan, mempersembahkan apa-apa persembahan dengan penuh bersemangat. Dan muda itu pun menjadi pilihan kerana kami ingin menjadi salah satu daripada golongan yang mendapat naungan di bawah arsy Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yadhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh golongan yang akan Allah naungi di bawah arasnya pada hari yang tidak ada naungan melainkan naungan Allah, naungan arasy Allah Subhanahu taala. Yang ini pada hari kiamat. Salah satu daripada tujuh golongan itu adalah pemuda-pemuda yang hidup membesar di dalam beribadat kepada Allah. Itu adalah maksud kami. Dan kami juga bersemangat untuk membina jati diri syahsiah dan juga membina syahsiah ilmiah kami. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. InsyaAllah semua nama-nama yang hebat. Semoga nama-nama ini memberi kesan pada kita lah. Dan sebelum kita meneruskan majlis kita, sedikit kita nak terangkan mungkin kita ni untuk
kita dari segi program ni daripada awal dimulakan, kita akan nilai kerjasama kumpulan lah, bukan yang banyak kita berikan pada kumpulan-kumpulan yang mana semua ahli-ahli dia menunjukkan kerjasama yang bagus lah. Dalam setiap acara semua ada ambil court, sama ada indoor dan outdoor. Ini kumpulan merah tak sabar-sabar untuk menindakan nasib mereka. Jadi kita teruskan dengan persembahan merah darah muda, kumpulan darah muda untuk menindakan nasib mereka. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Thank you.